Alright, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So video kali ini saya nak tunjuk kepada anda bagaimana cara untuk install ChatNexus. So selepas video yang lepas saya dah tunjuk bagaimana kita nak buat pemilihan counter, okay, daripada laman web Bursa Malaysia. Kemudian kita dah buat selection counter. Kemudian kita nak tengok setiap counter tersebut, pattern, ciri-ciri counter tersebut. Jadi kita perlukan satu platform yang mana kita perlu study di platform apa yang sesuai terpulang. Jadi saya suggest kepada anda adalah ChatNexus, kerana ChatNexus ini percuma saja, tak perlu anda buat sebarang apa ni pembayaran. Okey, so pergi ke, kalau anda di paparan internet, so anda boleh type ChatNexus, so Google search, so kita boleh pergi ataupun pergi ke www.chatnexus.com. Right, anda perlu klik software, pergi ke bahagian bawah ni, ambil yang free. Ha ni, free download. Right, so ambil yang free download ni. Klik free download dekat bawah. Okay, just follow dia punya step. Okay, just follow dia punya step. Yang pertama sekali kita perlu download Java. So, kita download Java terlebih dahulu. Okay. So, kita pergi dekat apa? Download punya software. Alright. So, just install sahaja. Tunggu beberapa second. Dah settle. Okay. So, dah settle dekat situ. Kemudian, anda boleh pangkah yang ni. Pergi ke next step. Okay, next step kita perlu pilih kita nak pakai apa. Windows 7, XP, Vista. Okay, Mac. Apa tu? Saya ambil Windows 7, XP, Vista lah. Nah. Then kita download setup. Okay, so macam biasa pergi ke download punya folder. Okay. Yes. Alright. So, accept this agreement. Next, install. Okay, finish. Siap. Sekejap saja. Okay. So, next dekat sini, finish lah. Okay, so kita pergi. Kalau nak tengok cara nak guna, boleh download. Kalau saya tak nak tengok, boleh tengok cara saya ajak saja macam mana. Nah. Alright, so yang ni close. Okay, ChatNexus dah ada dekat bahagian kiri ni lah. Okay. Ini saya tak pergi dah. Okay, double click ChatNexus. Okay, pilih bahasa English. Continue. Okay, upgrade now lah. Alam tu upgrade terus. Then, continue. Okay, so dekat sini. Kalau kita dah ada email dan password, so kita boleh je lah masukkan. Tapi kalau tak ada lagi, kita kena register free account. Okay, so dekat sini, saya register eh. Tunjuk macam mana nak register. Kita ubah nama saya. Contoh nama saya Jamil. Baru. Verify with server. Sekejap. Oh, sudah ada. Okay, saya ambil jawapan baru. 1985 lah. Okay, boleh. So, password kita. Create lah password apa-apa. Okay, make sure sama lah. Simple. Okay, tang sini sangat penting. Okay, tang sini sangat penting lah. Alright, so pilih siap-siap KLS. Kita kena select KLSE. Kalau kita tak select pun boleh. Sekali lagi dia akan dapat apa? Singapore, SGI. So kena select dekat sini lah. Personal information. Baik, jalan-jalan man. Alright. Kita seorang lelaki. Contact. Boleh lah. Apa-apa nombor telefon. Okay, ini bukan nombor telefon saya yang betul. Email address. Okay, sekejap. Kenapa check email address? Okay, so saya pakai email yang baru. We type email. Then, country ni kita ambil Malaysia. Okay, kita ambil Malaysia. State private ni kita hubung. Tak kisahlah negeri yang anda berada. Okay, so just accept. Saya dia tak klik apa-apa ke. Sorry, dia email. Oh, ok. Dah pernah register. Ok. So, tak apa. Sekejap eh. Saya kena cari email lain. Ok. So, saya dah pernah register. Saya tak nak register email apa lagi dah. So, inilah step dia. Selepas anda register, accept apa semua ni. So, dia akan keluar chat. Ok. Seperti yang ni. Ok.
Oh, eh. Okey, tak apa sekejap. Saya pun dah lupa. Okey. Jadi bila kita masuk tu, kita log in, sudah akan jadi macam ni ya. Okey, let's. Galaxy ya tadi ya. So kita apply untuk Galaxy. So kita download untuk 3 tahun. So dia hanya bagi kita history selama 3 tahun saja. Maksudnya sekarang 2020. So kita boleh sampai 2017 saja. So selebih itu tak ada. So kita boleh guna kaedah lain lah kalau nak tengok yang history lama-lama. Tapi bagi saya cukuplah 3 tahun tu pun dah sangat sangat apa boleh buat duit ah. Itu yang bagi saya beritahulah. Saya dah guna selama ni, ini je. Saya tak ada guna tengok sampai 10 tahun pun. Saya tengok sekadar cukuplah 3 tahun. Okey, so anda boleh pilih dekat sini macam-macam. Okey. So contoh kita ambil Ncom. Okey, contoh kita ambil ini. So kita kena setting dulu. Setting dulu. Nak setting macam mana? Okey, kita nak setting color dulu kat bawah ni. So kita tekan color kat bawah ni. Kita ambil bullish warna hijau. Carilah hijau yang tak berapa nak sakit mata. Okey, apply. Bearish kita ambil warna merah. Okey, apply. Settle dekat situ. Okey. So ini dia suruh minta save titik saja pun boleh. Okey, oh titik tak boleh. Bolehlah huruf TJ dekat itu. Nah. Okey, so settle. Alright. So kita nak tambah macam kita nak bawa masuk indicator. So kita pergi dekat charting. So, indicator, so anda boleh bubuh. Yang penting sekarang ni kita nak apa? Volume. Volume tu kena ada dulu. Right? So, volume yang paling penting. Okay. So, harap setakat ni settle. Sebab selepas ni, video selepas ni saya nak tunjuk kepada anda bagaimana cara kita nak buat pemilihan kaunter lebih detail lagi. So, saya akan bagi ciri-ciri pemilihan kaunter secara lebih detail dan mungkin agak panjang sikit video tu. Right?